Okay korang, Assalamualaikum. Ha, dah lama Cik Tangga tak buat unboxing kan. So hari ni Cik Tangga nak unboxing satu barang. Barang eh, ha, bolehlah barang. Ha, so barang ni bukan semua orang suka. Ha, tapi Cik Tangga memang minat lah. Sebenarnya barang yang Cik Tangga order ni, ha, korang boleh lihat. Ni barang dia dulu. Barang ni datang daripada Negeri Sembilan lah. Cik Tangga order eh. So kalau korang tengok, ini barang dia lah. Ha, datangnya daripada sini lah. Kita fokus sikit daripada Tampin eh. Ha, Cik Tangga order dekat Shopee. So korang nak tengok tak apa ada dalam ni? Okay, jom kita buka. Okay, ha, tapi sebelum tu, dalam ni kita bagi hint. Kita order pokok lah. Ha, sebab Cik Tangga suka tanam-tanam, berminat. Okay. Alright, so jom kita buka. Okay, so sebelum kita nak buka, kita perlukan pisau. So, pisau kita karat sikit tapi masih tajam eh. So, hati-hati. Lepas tu, Cik Tangga tak sure macam mana dia packing. Sebab dia tak ada tulis anak panah atas ke bawah kan. Tapi tempat buka ni boleh lihat kat sini lah. Okay, semoga apa yang kita order ni selamat. Sebab Cik Tangga dapat barang dia pilih JNT. So JNT ni tak apa-apa, good lah eh. Okay, walaupun Alhamdulillah barang kita dah sampai. So Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita belah dulu bahagian atas ni. Tak sure tapi packaging dia bagus lah, 5 bintang. Okay, kita belah dulu macam ni. Okay, alright, kita letak balik. Risau ni barang kita dalam ni. Haa, agak-agak korang apa Cik Tangga order. Okay. Memang terbaik lah packaging dia. Okay. Sekejap. Sekejap buka ni. Oh, malah sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, korang tengok ni. Apa Cik Tangga order. Lihat, packaging dia pun cantik eh. Ha, tu dia. Sekejap eh. Cik Tangga pusing dulu. Okay, alright. Ha. So, kalau korang nak tahu apa yang Cik Tangga order, ini dia. Ha, kita keluarkan dulu. Packaging dia cantik eh. Dia balut dalam bubble. Ni bukan bubble yang kecil-kecil tu. Ni bubble panjang eh. Terbaik. 5 bintang. So kita keluarkan dia. Kita letak dekat bawah. Okay. 1. 2. Okay. Lepas tu kita punya kotak ni. Kan? Buang. Gitu. Okay. So korang boleh tengok. So kalau dah perasan sikit-sikit ni, ha, sebenarnya Cik Tangga order pokok keladi. Ha, ini bukan keladi 20k tau. Keladi-keladi yang macam orang jual tu, Cik Tangga tak main lah 20k. Ini keladi 1 million. Heh, tak adalah, gurau je. Keladi ni murah je. Keladi mampu milik. Okay. Dia Cik Tangga beli bersebab. Sebab sebenarnya Cik Tangga suka menanam. Itu satulah. Kedua, Cik Tangga suka pokok herba. Mungkin korang tak pasti lagi pokok apa yang Cik Tangga order ni. Okey, jom kita buka. Jeng jeng jeng. Bismillahirrahmanirrahim. So Alhamdulillah pokok yang Cik Tangga order ni dah berjaya sampai. So kita boleh buang ni punya bubble ni. Lepas tu kita letak atas dia. Ha. Korang boleh lihat. Ha, agak-agak korang, ini pokok keladi apa? Alah, kenapa nak tumbang? Kita letak bawah lah. Okay. Ha, okay. Dia dah melambai-lambai. So kita buka lagi satu. So apa-apa pun Cik Tangga nak ucapkan ribuan terima kasih lah kepada apa seller yang hantar ni. Alhamdulillah. Pokok yang dihantar ni besar eh. Cik Tangga suka. Bukan baby lah. So kalau kita tanam tu,
risiko untuk dia mati tu kurang lah. Okay. Dua dia. Kita buat unboxing lagi satu. Bismillahirrahmanirrahim. Jeng jeng jeng. Oh my god. Daun dia tak berapa cantik sikit. Kau boleh lihat tapi tak apalah. Mungkin atas sebab tertentu kan. Kadang-kadang mungkin ni rezeki ulat tu lah. Tapi korang nak tahu tak? Ini pokok keladi apa? Okay. Keladi ni bukan keladi hiasan yang begitu mahal. Sebenarnya pokok keladi ni adalah pokok keladi telinga gajah. Tapi yang selalu korang lihat tu, dia warna hijau biasa. Dia kembang mekar besar kan. Tu pun buat hiasan. Tapi yang ni dia special sebab ni. Okay. Sekejap. Cik tangga tunjuk. Korang boleh lihat. Sekejap eh. Kita fokus dekat dia punya urat. Nampak? Dia punya urat ni seakan-akan warna hitam. Dan hitam kemerah-merahan. Okay. Keladi ni dipanggil keladi telinga gajah. Tapi ada certain orang panggil, tak silap cik tangga, keladi berah. Okay, batang dia kita boleh lihat pula. Korang boleh lihat eh, batang dia. Nampak tak? Batang dia hitam kemerah-merahan lah macam tu. So korang nak tahu tak apa tujuan cik tangga beli pokok keladi dua ni? Nak tahu tak? So kalau korang nak tahu, korang kena subscribe dulu YouTube Cik Tangga. Okay, komen dan share dekat kawan-kawan korang. Okay, korang nak tahu tak apa khasiat pokok keladi ni? Pokok keladi ni dalam kategori pokok herba lah, kerana dia boleh menjadi pokok ubat-ubatan kepada kita. Kerana orang dulu-dulu kalau tanam pokok keladi ni dekat kawasan rumah dia, kat kampung-kampung, memang tak lain, tak bukan, memang untuk tu lah. Tapi kalau orang zaman sekarang, 2022 ni, diorang beli sekadar untuk hiasan. Tapi dia punya manfaat pokok keladi ni, hanya orang tua-tua saja yang tahu. So hari ni cik tangga nak share, seandainya korang terkena sihir ke apa kan, pokok keladi gajah ni korang kena carilah. Cik tangga tunjuk lagi sekali dia punya urat. Urat dia warna merah, batang dia hitam. Macam itulah, ada certain orang panggil keladi gajah. Ada certain orang panggil keladi berah. Okay. Kalau terkena sihir ataupun ada orang tanam sihir dekat kawasan rumah kita, korang kena cari pokok keladi ni. Okay. Sebab apa? Sebab ini adalah salah satu pantang untuk mematikan sihir. Okay. Itu sajalah yang cik tangga dapat kongsikan kepada korang mengenai pokok keladi ni. So, cik tangga akan cuba tanam pokok ni. Anda kata ada anak daripada pokok yang kita tanam ni, cik tangga akan share dekat kawan, family untuk sekadar diorang tanam. Anda kata ada kawan-kawan yang terkena sihir kan. Zaman-zaman sekarang, rambut sama hitam, hati kita tak tahu. Macam tu. Tapi mudah-mudahan kita semua dan follow-follow cik tangga ni dihindari daripada penyakit sihir santau. Okay? Kita minta hindar supaya kita sentiasa hidup dengan keadaan jiwa dengan bersih. Okay? Harmoni. So tujuan cik tangga beli pokok ni sebenarnya cik tangga saja untuk tanam pokok herba. Cik tangga memang minat kumpul-kumpul pokok herba ni. Okay? Alright, itu saja perkongsian cik tangga untuk korang semua mengenai unboxing keladi ni. So, barang sampai lambat. So, dia sampai malam. So, cik tangga terpaksa unboxing kat dalam rumah lah. So, cik tangga minta maaf lah. Okay? Tapi lagi sekali cik tangga tunjuk kat korang macam mana pokok keladi ni. Okay? Jom. Cik tangga tunjuk kat korang eh. Yap. Kita fokus dulu kat daun dia. Korang boleh lihat. So nanti pokok dia ni akan besar. Dia makin besar.
Dia macam telinga gajah lah. Sebab tu orang dulu-dulu panggil dia keladi telinga gajah. Okey, itu saja perkongsian Encik Tangga mengenai keladi berah. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.